Amboi, seronoknya ketawa-ketawa. Buat apa tu? Susun gambar-gambar lama. Oh. Marilah tengok. Akak tak ada gigi. Apa akak ni? Ish, opa. Janganlah tunjuk kat diorang. Malulah. Kenapa pula nak malu? Comel kan? Comel. Gambar-gambar ni kan kenangan masa kau kecil, remaja. Dan sekarang, ha, dah besar. Betul. Sebab kau berdua belum lahir lagi. Oh, cantiknya. Mestilah, akak. Pemandangan ni lah yang cantik, bukan akak. Kan dah malu, biar ditimpa tangga, jangan ditimpa perasaan. Opa. Adalah, opa bergurau. Cucu opa memang cantik. Ini bukit mana, kak? Ini bukit di kampung kita. Tak tinggi pun. Seronok, kak. Kecil-kecil dah boleh panjat bukit. Jadi kita orang bolehlah panjat bukit. Tak boleh. Kau orang kecil lagi. Tak boleh. Kau orang kecil lagi. Tapi akak. Akak luar biasa. Tengok ni. Akak mandi dekat sungai. Mana Aci? Akak boleh je. Tapi kita orang. Kau orang kecil lagi. Tak boleh. Kau orang kecil lagi. Tak boleh. Kau orang kecil lagi. Tak boleh. Kau orang